Kuki sing asi lamdam asi gi Yelhoumee natte illegal immigrant singni makhoi bu ST list gi khudakta lokthokphum thoi haina maitei lipul gi thoburel mayangbam Pramot chana phongdokre wapham asi ngasi maitei lipuna khongjom circle apun baluka punna sinduna Thoubal district ki langathel dapang thokiba illegal immigrants Kuki sing scheduled tribe list gi khudakta lokthokadabani haiba miyam gi oiba mifamda M Pramot chana haikibani mahangna makhata na hai Purup amabu constitution ki lista chan bahai basi lamdam adugi Yelhoumee oiraba matamda khaktada changadabani Yelhoumee natrabadi ST lista chan bayade maram aduna kuki purup asi ekhoi ki lamdam asi gi Yelhoumee amanate haike miyam gi mifam aduda wangang ki basingna kuki sing ST lista gi lokthokpada constitution gi oiba provision sing kupna nainabaga loinana kuki sing asi lamdam asi da illegal immigrant oibena ST lista gi lokthokpada maram chai hainasu observation pinaki Kongjom Circle Apun Baluki President Mutum Nirmala Laimana Haikibada Kuki Singh ST List Gi Loktok Pamto I Haibasi Manipur Ki Tanatana India Ki Tongan Tongan Ba Mapam Singh De Laiba Akhang Hai Singh Nasu Fongdok Nakrabu Wafam Ni Hairaduna Illegal Immigrant Kuki Singh Asi ST List Hapa Haibasi Mathau Sungta Tade Haiki Ngasi Ki Mipamadu Da Sarugya Ki Basing Na Illegal Immigrants Kuki Singh ST List Gi Loktok Kadabani Manipur Degi Kuki Muthat Kadabani Haibana Chingba Kholau Singh Lauki Mudah eh mud tu dah urai, hari ini saya pimpin semua macam tu su, aduh supaya lah leher kat dia nak saya mama mana pandi gitu tu, aku itu panjai, aduh aku itu panjai betul. Aku ini meter lipun si, aku ini hanagi atau pasir suar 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 leh mesti tertentang je nai, aku ini payah mui nak pati aduh tu pakai nanti, ini hajar ni mesti, aku ini mumbai nama ni, kongjang nama ni. Aku itu bukmen nama sebesar senjarak punya. Hari pun bukmen si canggih sedaya. Kerana mami nama di tuan dah ada begini. Mereka lipun ni nama tuan zaman kibuani. Mereka lipun hebat si. Naya amna hari ni bersih solo. Nanti aku itu kunci nama ni bukmen nama ni. Mereka ini lagi gay. Alam lagi ni nak kacau bukmen nama ni. Nasai mama tu cakap lagi thobu. Zaprem jenah tapi kibu. Aina thobu harapan dah. Aku ini meten lipun si presiden, sekretari, finance sekretari, nanti main lagi je. Barat ni madu British tu, nanti purap apa idea ni, nampak lawas je. Aku ini thobu ye, nampak lagi mewah tarik nasi apa, atau thobu tarik lagi, thobu tarik tu ki ahan bahaya betul ya, di darah betul ya. Aduh, saya ada musim berana, aku kan bi berani, aduh, aku nanti thobu real hari, aduh, aku thobu tarik. Kau sih dah nanti ni sih thobu katen. Aku thobu maya katen sih dah nanti ni sih. Aduh, hujuk sih. Aku ini lan sih tenari sih. Aku ini mukmin sih kemana cangcang gaya berkata. Aku ini meten lipun gitu member hai bersih lagi. Aku ini pauzeloi hai. Pauzeloi sih kan aku hai berkata. Meten ini cuci liba pibam sih. Tuh meten ini taruk kata bersih. Aku ini leka. Tarai macam sini, aku ini bayi pun di sana ramai sini habis. Kita terlalu tu tu, penting tu terlalu pun matam. Aku ini naori, kita buat moyi ni mana kan? Aduh, aku ini jual moyi mata. Lebar sih diskusi kari no kemai cincin jige. Aku ini moyi dah hangu dia. Aduh, kau kau minyak tu eh, permete di pun ayam pora. Noi noi cincin gaya tarai kita semai na tau si tau mana tapi dia. Baram di, aku ini moyi against lah ibu sana tiko. Mungkin aku support aku sudah tadi, yang ada aku sudah tadi, yang aku sudah tadi, just pound ada bayar tarik pound sih. Malam tu, mungkin aku juga cuncun nanti. An aku je amaga cuncun nanti bagi KFC ni mungkin lagi sih. Pun dah bagi nanti, pun beri kulit tangan lagi tu dia tu. Ima di tangan kita ni gua itu, kita mak paham dah ni, tu mula. Kalau aduh, malam tu beri tangan kita, ima di tangan kita gua, aduh dia gua, aduh na amtang dia orang, kita faham dah gua. Aduh na hujik sih. Maya aku main thamak di sini, kuki dah tahu sih, dah kui pun di sini. Aduh, cungsin apa dia?